mana datang ajaran sesat? Apa punca yang menjadi banyak ajaran sesat tersebar? Antara satu isu penting yang menyebabkan banyak ajaran sesat mendapat tempat dalam masyarakat ni adalah dia klaim dia ada keistimewaan. Dia ada keistimewaan yang tak ada pada orang lain. Kalau kita cek kan, hampir kesemua modus operandi ajaran-ajaran sesat dalam ajaran itu akan ada benda yang keistimewaan ni kamu hanya akan dapat kalau kamu ikut kelompok ni. Ada benda special yang orang lain tak tahu. Special ni macam-macam lah. Boleh jadi special tu melibatkan guru dia, boleh jadi melibatkan keturunan dia, boleh jadi melibatkan pakaian dia, boleh jadi melibatkan amalan dia. Tapi asasnya kebanyakan pintu kepada ajaran sesat ni claim dia satu je ada benda special yang kami saja ada. Anak tahu hang kena ikut kami. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menekankan dalam agama tak ada benda special untuk orang tertentu. Tak ada saya saya minta maaf oh, kepada orang sensitif sikit. Orang ini belum saya tak nak cerita pasal sensitif sikit, nak cerita dulu pasal eksklusif ni, pasal special. Kita suka kita ada kelompok kita, kita buat group kita, kita special. Cara salam sama-sama kita tak sama dengan orang lain. Dia adalah pusing tangan kat sana sini, ini geng-geng aku je. Jemaah aku je. Kalau salam dengan orang lain macam biasa, tapi bila sampai kat oh kita geng kita kita ada link sikit. Ada sikit unik sikit. Contoh-contoh je. Sekecik-kecik benda ni pun Nabi tak suka. Islam tak ajar begitu. Sebab tu bila orang tanya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila zaman awal-awal bila Nabi diutuskan, okey, ada Nabi di sisi kamu. Macam mana kamu bagi salam kepada Nabi tu? Kami bagi salam assalamualaikum warahmatullahi. Siapa sahaja. Sekecik-kecik orang sampai sebesar-besar orang, tak ada yang special. Semua memberi salam kepada Nabi itu dengan Assalamualaikum warahmatullahi Nabi itu jawab salam kamu macam mana? Dia jawab salam kami Waalaikumsalam warahmatullahi Ini asas ni agama Dia tak ada special Hamba abdi yang paling bawah sekali Sampai orang yang paling rapat dengan Nabi SAW Abu Bakar Sama Dua-dua ni bagi salam kepada Nabi dengan salam yang sama Dan dua-dua dijawab oleh Nabi SAW dengan jawapan yang sama ini asas agama. Dan inilah yang digenggam betul-betul oleh para sahabat. Tak ada benda yang istimewa untuk aku simpan aku sahaja. Keturunan aku sahaja. Kelompok aku sahaja. Tak ada. Tentu bayangkan saat yang paling genting lah kan. Dalam, dalam, uh, di, kalau saya baca juga sebelum ni dalam kelas sirah. Ketika perang Jamal dan perang Sifin. Perang Siffin melibatkan dua kelompok besar umat Islam terlibat dalam perang saudara sesama sendiri. Sayyidina Ali daripada Kufah. Muawiyah daripada Syam. Mereka bertembung di Siffin. 200 ribu tentera lebih bertembung. Sayyidina Ali datang atas tujuan untuk klaim dia mesti jadi khalifah, suruh orang bayar. Ah. Muawiyah datang untuk menuntut bela di atas kematian Uthman radhiyallahu anhum ajma'in. Ketika peperangan bermula, orang sedang bersungguh untuk perang. Ada orang berjumpa dengan Ammar. Orang berjumpa dengan Ammar pada ketika itu tanya kepada dia. Aku nak tanya soalan. Bila yang kita duk perang ni lawan dengan Muawiyah ni, apakah ini sebagai uh, amr Nabi sallallahu alaihi wasallam au ra'yan ra'aitumuhu? kita perang ni, apakah ini perintah daripada Nabi ni untuk kita perang? Ataupun ini satu pandangan yang kamu pilih pandangan ini? Ni, kita jangan banding dengan benda-benda kecil-kecil lah. Bukan pasal pakai baju, bukan pasal selendang, bukan pasal berapa panjang apa, apa serban punya tali, bukan pasal warna baju, bukan pasal zikir khas. Bukan, tak, tak. Ni benda paling genting. Nak pergi perang. Melibatkan hidup mati. Orang tanya kepada Ammar. Hang mai perang ni, yang kami ikut ramai-ramai ni, yang ni Nabi suruh ke ataupun pandangan hang sendiri? Bayangkan kalau mentaliti sebahagian guru-guru yang klaim ada aliran Ada sahaja peluang Pasti akan klaim yang ajaran aku ni ajaran yang paling autentik Paling special Tapi pada saat yang paling genting Orang tanya kepada Ammar bin Yasir Ini pandangan hang ke? Ataupun ni Nabi suruh? Kata Ammar bila dia jawab Ma ahdal ilainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaya, lama ya hudul ilah Sesungguhnya Nabi tidak pernah memberikan sesuatu kepada kami yang tidak diberikan kepada manusia keseluruhannya. Nabi tidak pernah menjanjikan sesuatu kepada kami yang tidak dijanjikan kepada manusia keseluruhannya. Apa yang kamu tahu tentang sunnah, itulah yang aku tahu tentang sunnah. Apa yang kamu faham tentang agama ini, itulah yang aku faham tentang agama ini. Tak ada benda yang special Nabi bagi kat kami ya, tak bagi kat orang ramai. Itu jawapan Ammar ketika saat paling genting. Tak ada ini pandangan kami kami keluar. Bukan nabi kata kami sentiasa betul. Bukan ada special jaminan nabi kepada kami. Dan sebab inilah kebanyakan ajaran-ajaran sesat bermaharaja lela. Sebab dia claim dia special, dia ada suluk yang berbeza daripada orang lain. Ini tuan-tuan kena berhati-hati. Apa sahaja amalan, apa sahaja aliran yang dia ada amalan special untuk pengikut sahaja eksklusif for members only itu sesat itu sesat eksklusif members sahaja ada amalan ni tak kira lah bukanlah semua sesat itu kufur sebagai sesat tak buat kata kufur tapi ini tanda-tanda amalan itu tak betul eksklusif eh? for members only clubhouse boleh member saja amalan tak ada amalan tak ada tak ada yang special. Yang ni kita kena kena tengok apa sahaja yang orang buat. Inilah yang menjadi sebahagian daripada aliran-aliran uh, tarikat yang berbagai-bagai macam-macam dia eksklusif dia saja. Kalau di Turki yang famous, dia ambil daripada daripada apa Rumi yang menari pusing-pusing tu. Member sahaja boleh buat, itu bukan agama. Orang lain tak ada, member sahaja ada. Tak, itu bukan agama. Itu ciptaan orang. Sebagian orang dalam sebagian tarikat dia ada rabitah. Rabitah ni macam mana? Bila mereka beribadat dia membayangkan wajah guru dia. Bayangkan wajah guru sebab kalau logik mereka kalau tak bayang apa-apa otak kita akan sedang senang untuk melencong ke mana-mana. Jadi nak pastikan kita boleh fokus, nak bayang Allah Taala tak boleh, kita tak pernah tengok Allah Subhanahu Wa Taala, nak bagi senang fokus, bayang muka Haji Basit. Contohlah. Eh? Bukan Haji Basit lah, guru tarikat dia. Nak semayang, bayang muka guru tarikat dia. So, supaya dia punya fokus tak lari ke tempat lain. Tarikat dia je ada. Eksklusif. Ini bukan agama. Ini bukan agama. Walaupun orang hias bagi cantik macam mana pun, kalau amalan tu special kepada pengikut tertentu sahaja, dia bukan sebahagian daripada agama. Itu yang datang, banyak orang duk bincang pasal zikir, hu, hu, hu dia ada wiri wiri tarikat dia mana dapat zikir ni oh zikir ni orang awam tak boleh amal dia special macam mana dia select ah uh, dia special hang kena masuk lu lepas hang masuk baru hang boleh dapat buku ni dia ada amalan special yang bawah hang boleh dapat cara-cara beramal begini ini tak ada dalam agama tuan, -tuan tu nak cerita pasal sesat ni kan agama ini bukan agama yang mudah walaupun Walaupun ialah inna dina yusr agama inna dina yusr agama ini mudah. Allah Subhanahu taala Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut agama ini mudah tetapi tak ada jalan pintas. Maksud saya tak ada jalan pintas. Orang-orang yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang paling kuat ibadatnya. Orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, tak ada jalan pintas. Tak ada lah hang register masuk persatuan ni hang naik tahap dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tak ada dalam agama. Mau tak mau penatkan diri sehari lima waktu kena solat. Tak boleh excuse. Kalau itu tak buat, hang buatlah benda lain apa pun, hang tetap tak, tak menyempurnakan kehidupan seharian. Masuk pilah tarikat apa pun. Sampai pilah tahap makrifat ke, mak lepat ke apa apa pun. Yang ni kalau tak buat, hang bawah. Nanti orang kata, mana hantar, hantar hang tak boleh baca hati orang. Hati tak hati tu urusan kedua. Ini kewajipan yang mesti buat. Kalau hang tak boleh buat, hang tak boleh claim kedudukan hang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Basic. Solat. Puasa. Ini semua basic. Dia tak boleh cerita selain daripada tu ada amalan-amalan sunat, tapi benda-benda basic ni tak ada jalan pintas untuk bypass benda basic ni. Dia tak boleh bypass. Dia kalau solat jaga, puasa jaga, kemudian dia ada ibadat-ibadat dan zikir-zikir. itu cerita lain. Tapi kalau asas-asas ni tak disempurnakan, dia tak ada. Tak ada keistimewaan. Sebab tu, sebahagian ajaran sesat ni, antara antara jalan dia juga, ataupun antara ciri-ciri dia juga, eksklusifnya mereka ni, dia tak bercampur dengan orang. Ramai orang laporkan tentang JASB ni, ada tempat yang ada markas yang besar. Markas yang besar, tapi orang tak nampak waktu solat jumaat. Tak nampak dia pergi mana? Tak boleh. Walaupun orang tu claim kami solat, kami solat dalam markas kami. Tak boleh. Solat jumaat bukan untuk dalam markas. Hang keluar daripada markas, bercampur dengan orang kampung tu, solat dengan orang ramai, bukan pasal dalam markas. Tak boleh. Jadi ini benda-benda penting. Agama ni tak ada eksklusif. Jadi pintu pertama yang membawa kepada banyak kesesatan orang apabila dia dakwa dia special tak sama dengan orang lain pakaian dia special tak sama dengan orang lain perbuatan dia special suluk dia special bacaan-bacaan dia special agama tak ada macam tu kalau kita tengok hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi ajarkan para sahabat zikir-zikir tak ada lah para sahabat simpan oh banyak pahala zikir ni aku simpan seorang kat aku lah tak amal kat orang. Tak ada sikap tu kat depa. Depa tak simpan. Amalan tu diceritakan dekat orang. Apabila Nabi sebut kepada mereka, mereka akan sebut kepada orang. Abu Bakar radhiyallahu anhu. Satu ketika Nabi ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ajarkan kepada aku doa yang aku nak baca dalam semayang Apa doa aku boleh baca dalam semayang Nabi sebut, Allahumma inni zalamtu nafsi zalman kabira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, sesungguhnya aku telah menzalimi diriku dengan kezaliman yang besar dan tidaklah yang mengampunkan dosa melainkan Engkau. Ampunkanlah aku dengan kemaafan di sisimu dan juga uh, ampunkanlah aku dengan kemaafan di sisimu sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nabi ajar Abu Bakar sebab dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada lah Abu Bakar simpan. Okey, yang ni untuk aku je. Siapa nak zikir ni kena masuk tarikat aku. Masuk tarikat aku, simpan khas, Anda register ikut aku nak. Ha ni amalan untuk hang boleh ikut. Tak ada. Abu Bakar tak ajar macam tu. Ataupun Fatimah radhiyallahu anha, kalau kita baca dalam hadis. Dia mengadu kat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerja rumah banyak, Ali tak bagi kat dia mate. Banyak kerja rumah dia kena buat seorang-seorang. Nabi ajarkan dia zikir Subhanallah 33 Alhamdulillah 33 Allahu Akbar 34 Tak ada lah Fatimah Oh yang ni special Simpan je Siapa masuk aku punya ladies club Aku bagi zikir ni Tak masuk Tak dapat Sahabat tak ada ceri-ceri macam tu The moment Nabi beritahu kat Abu Bakar Abu Bakar tahu, Abu Bakar beritahu kepada murid dia Selepas 2-3 generasi pertama Semua orang amal Apabila Nabi SAW cerita dekat Fatimah Fatimah cerita selepas 2-3 generasi Zikir ni semua orang tahu Demikianlah Kesemua amalan yang diajarkan oleh Nabi SAW Nabi panggil Abu Hurairah Nabi kita aku nak pesan ke hang tiga benda Satu, solat duha tiap-tiap hari Yang kedua, sebelum tidur Solat witir Yang ketiga, puasa setiap hari setiap bulan tiga hari. Nabi pesan, Burairah ni nak bakang tiga benda ni jangan tinggal. Sebelum tidur witir dulu, duha tiap-tiap hari dan puasa sebulan tiga hari. Walaupun Nabi pesan dekat Abu Hurairah, Abu Hurairah tak ada simpan. Okey, hangpa nak tahu, hangpa mai ikut tarikat aku. Dan aku nak bagi tahu kat hangpa ni, dengan syarat jangan bagi tahu kat orang lain melainkan ahli tarikat kita aja. Tak ada. Abu Hurairah cerita kat orang dan semua orang tahu. Walaupun dia kata sesungguhnya ausani khalili bi thalathah. Kekasihku telah berpesan kepada aku dengan tiga perkara Satu, dua, tiga Yang Nabi pesan Dan semua orang tahu Itulah para sahabat Nabi SAW Tak ada eksklusif Yang duk cerita kata amalan ni khas Guru kita Buat turun kepada orang ni Dia jumpa dengan Nabi SAW Dalam yaqazah ke apakah Tapi tak boleh cerita ke orang Kena masuk tarikat dulu Baru boleh dapat amalan ni Bila dapat amalan ni pun Tak boleh cerita ke orang nak cerita dengan syarat masuk tarikat dulu ini semua sesat agama tak main macam tu agama tak ada benda yang eksklusif untuk orang tertentu dan kumpulan tertentu sahaja jadi inilah punca yang menyebabkan ramai orang masuk dalam kesesatan kerana mereka mendakwa ada amalan yang khusus hanya bagi mereka sahaja itu antara sikit sebanyak yang saya boleh kongsi lah tentang kenapa kesesatan ni berlaku dan kita boleh cek lah kebanyakan aliran-aliran yang sesat ni dia ada benda yang dia dakwa special sebab itulah kunci untuk buatkan orang nak ikut.